Okay guys, hari ni saya nak tunjuk satu apps yang korang boleh pakai dekat stesen minyak. Nama dia Setel dekat Petronas Okay, mula tengok. Okay, inilah rupanya. Rupa dia Setel. Okay, tap. And then Dia akan pergi kat home. okay, Lepas tu you are here dekat Petronas channeling. So kita purchase fuel dia. Garit. Okay, so pump berapa sekarang kita, Bapa? pump kita adalah pump 3. Pump 3 Pump 3. So nak purchase amount ke nak purchase liter. So kita pilih liter. So kita nak pilih 25 liter. So kita tak ada, tulis 25 liter. So continue. So ni harga dia RM43. Okay, 25 liter RM43. So kita just pay. So macam ni. Okay, and then dia connecting. So bila dia connecting, okay, dia dah boleh start. Okay, Bapa boleh. so kita boleh terus isi minyak, kita tak payah masuk dalam